Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu Ruth. Dalam video tutorial pada hari ini, saya akan menunjukkan kepada anda, terutama guru, bagaimana anda boleh menguruskan fail panitia di sekolah dengan senang menggunakan QR code dan juga link singkatan. Sering kita tahu fail panitia di sekolah terdapat banyak kandungan di dalamnya. Contohnya minit mesyuarat, sukatan pengajaran dan lain-lain. Jadi dalam video tutorial hari ini, saya akan menunjukkan bagaimana menggunakan kemudahan QR code dan juga singkatan link untuk membantu anda untuk memudahkan dan menyenangkan kerja anda untuk menyediakan fail panitia. Di mana cikgu boleh menggunakan konsep e-file untuk menyimpan bahan-bahan dan juga mengurangkan cetakan pada bahan-bahan yang banyak. Jadi di sini saya akan gabungkan penggunaan Google Drive, QR code dan juga singkatan link. Mula-mula kita akan createkan satu folder di dalam Google Drive. Cikgu boleh pakai Google Drive MOE anda dan di sini saya klik pada New dan saya klik pada folder. Dan di sini saya akan wujudkan satu folder untuk panitia saya. Dan saya tekan pada Create. Kemudian kita nampak folder panitia matematik ni sudah direka dan di dalam sini mungkin saya boleh reka lagi folder untuk mini mesyuarat dan sebagainya. Setelah cikgu dah siap wujudkan folder, mungkin cikgu boleh masukkan bahan di dalam sini. Jadi di dalam video tutorial ni, saya akan demo untuk sukatan pelajaran sahaja sebab saya dapati sukatan pelajaran tu banyak. Sekiranya cikgu nak cetak, memang banyak kertas cikgu nak gunakan. Jadi di sini saya showkan mungkin cikgu boleh uploadkan sukatan ke dalam folder ini. Jadi saya tekan pada sukatan pelajaran dan saya akan uploadkan semua sukatan pelajaran ke dalam folder ini. Kita nampak sukatan pelajaran telah berjaya diuploadkan di dalam Google Drive kita dan kemudian saya akan menggunakan perkhidmatan QR code untuk membantu saya menguruskan sukatan pelajaran ini. Sekarang saya nak dapatkan link ke folder sukatan pelajaran. Jadi saya klik balik panitia matematik dan saya right clickkan folder sukatan pelajaran saya dan saya ambilkan link untuk share. Di sini saya akan klik pada change link to MOE dan saya akan tukar anyone with the link sebab saya tak nak hardkan yang ID MOE sahaja yang boleh access. Jadi saya tukar di sini dan kemudian saya klik pada copy link dan saya klik done. Lepas tu saya akan buka kepada tab yang kosong dan saya akan tagkan QR code. Saya akan masuk kepada QR code generator yang pertama iaitu www.theqrcode-generator.com. Yang ini biasanya saya akan pakai sebab dia tak ada apa-apa gangguan ataupun expired. Jadi saya akan pastekan link saya di sini. Dan kita nampak QR code telah di-generate. Kemudian cikgu akan klik pada save. Dan kita akan masukkan nama di sini. Dan kita akan save format sebagai PNG dan cikgu tekan pada save. Okey, jadi kita nampak QR code kita dah save dekat sini. Lepas itu kita akan buka satu tab yang baru dan kita akan generate singkatan untuk link file sukatan pelajaran panitia kita. Jadi kita akan gunakan kemudahan bit.ly. Cikgu boleh tag di sini bit.ly dan kita tekan pada enter. Untuk kemudahan perisian bit.ly ni, saya showkan cikgu sign outkan satu account supaya cikgu boleh tukar link singkatan itu dan cikgu dapat lihat analisis link tersebut. Jadi kita klik pada sign out dan kita akan scroll sampai bawah dan di sini ada account yang free. Kita akan pakai yang free dan cikgu tekan pada get start. Kita tekan sign out with Google dan cikgu boleh pilih pada account yang cikgu nak sign out. Dan kita tekan pada create new bit.ly account. Okey, nampaknya kita dah siap. Kita dah masuk ke dalam homepage untuk bit.ly dan di sini cikgu tekan pada create. Sama juga kita akan paste URL tadi di sini. Okey, ini adalah URL daripada Google Drive kita dan kita nampak bit.ly telah membantu untuk membuat singkatan untuk link kita. Tapi singkatan di sini apa yang dipilih adalah terdiri daripada nombor dan juga abjad. Cikgu boleh tukar di sini untuk perkataan yang cikgu nak masukkan. Contohnya saya tukar kepada sukatan pelajaran
HSP Max. Jadi di sini cikgu boleh ikut kesesuaian cikgu sama ada nak masukkan perkataan ataupun huruf, dan perkataan tu boleh dalam bahasa Cina atau bahasa Melayu pun boleh ya, atau bahasa English. Kemudian kita tekan pada save. Dan kita nampak link have been edited. Okey, di sini cikgu boleh tekan pada copy dan nanti kita akan guna. Jadi satu lagi kebaikan apabila kita sign out kan untuk account Bitly, di mana di bawah sini kita dapat tahu berapa orang dan berapa kali link kita telah di scan dan pada masa pukul berapa. Masa ni mungkin kurang tepat sebab ia menggunakan masa universal. Jadi di bawah sini kita tahu okey berapa kali mereka telah klik link tersebut. Jadi ini kebaikan apabila kita sign out kan satu account untuk Bitly, kita boleh trace link yang telah kita hasilkan. Seterusnya cikgu boleh bukakan satu word dan cikgu boleh type di sini sukatan pelajaran matematik. Sila scan QR code di bawah atau tekan pada link. Di sini kita akan masukkan QR code yang tadi yang kita dah save ke dalam sini. Jadi saya akan ambilkan QR code tadi dan saya bawa dan saya masukkan di sini. Dan saya akan pastekan link singkatan tadi. Setelah dah siap, cikgu boleh printkan kertas ini keluar dan cikgu boleh masuk ke dalam fail panitia cikgu supaya nanti kalau ada pemantauan dari pihak atas, mereka boleh scankan QR code di sini ataupun masuk ke dalam link singkatan cikgu untuk mendapatkan sukatan pelajaran panitia cikgu. Jadi ini akan memudahkan cikgu untuk menyediakan fail panitia dengan mudah dan senang. Jadi cikgu boleh gunakan cara yang sama untuk buatkan folder yang lain dalam fail panitia cikgu. Okey, ini perkongsian saya pada hari ini. Kita akan jumpa dalam video tutorial akan datang. Bye.